misteri kehilangan helikopter di Bario pada tahun 2004. Peristiwa kehilangan sebuah helikopter di Bario, Sarawak pada Julai tahun 2004 itu tiba-tiba menjadi satu misteri yang menggemparkan banyak pihak. Setelah hampir 20 hari pencarian dilakukan, hampir 2,000 tenaga manusia dan alat teknologi tercanggih digunakan. Akhirnya helikopter itu ditemui juga dengan bantuan orang-orang yang dekat dengan Allah. Parlimen Malaysia pada masa itu sudah hampir mahu memberhentikan operasi pencarian sejurus sebelum helikopter itu ditemui. Kaedah bomoh biasa juga telah gagal di dalam menghadapi kes ini. Berbagai jenis bomoh dari berbagai agama mencuba pelbagai alatan perbomohan bersama jampi serapahannya, tetapi semuanya sia-sia. Apakah sebenarnya yang telah berlaku? Helikopter Bell 206 Long Ranger kepunyaan Hornbill Skyways membawa seorang Menteri Sarawak, Dr. Jadson Sakai Tagai, bersama-sama 5 orang yang lain dan dikemudi oleh juruterbang Kapten Shamsudin Hashim yang satu-satunya Muslim, bertolak pada tanggal 12 Julai 2004, Selasa 12.15 tengah hari. Perjalanan melintasi Bario bertujuan meninjau lokasi yang sesuai untuk pembinaan projek empangan hidroelektrik baru di Sarawak. Baru 3 minit berlepas, helikopter itu telah terputus hubungan dengan menara kawalan dan terus hilang. Perjalanan yang sepatutnya mengambil masa 20 minit ke destinasinya, iaitu Ba'Kelalan. Yang menjadi pertanyaan, mengapa helikopter tidak sempat menghubungi menara kawalan di atas kerosakannya padahal baru saja berlepas 3 minit. Isyarat kawalan automatik juga tidak berfungsi dan menunjukkan lokasi terhempasnya. Operasi mencari telah dimulakan seawal jam 2 petang. Persekitaran di mana logiknya helikopter itu jatuh dan sekitarnya sudah digeledah 25 pesawat dan 2,000 orang pencari yang terdiri daripada PDRM, QDM, RAMD, TNI Angkatan Darat dan bermacam-macam lagi pasukan termasuk penduduk kawasan sekitar di situ, termasuklah juga penduduk negara jiran kita, Indonesia. Mereka telah bertungkus lumus menyumbang tenaga untuk mencari helikopter tersebut. Pencarian itu turut dibantu oleh sebuah helikopter daripada Australia yang lengkap dengan sistem pengesan haba infrared yang mampu mengesan perubahan suhu, merakam gerakan visual dan mengesan kewujudan jarak di dalam hutan. Misi ini telah dibantu oleh 2 pakar warga Australia. Manakala helikopter Orion daripada USA yang mampu mengesan sehingga shilling sebesar 10 sen sekalipun tidak mampu mengesan helikopter itu, tetapi dapat mengesan satu jentolak ataupun jentera pengangkut balak yang buruk dan berkarat di tempat yang dikesan. Pakar teknologi satelit dan pemetaan berbangsa Afrika dari Badan Perhutanan Sarawak turut mengambil bahagian. Juga pesawat bantuan datang daripada Singapura, Brunei serta Korea Selatan. Kawasan helikopter Bell 206 Long Ranger yang terhempas yang telah menyebabkan juruterbang dan 6 penumpang terbunuh pada 12 Julai 2004 lalu dikenali sebagai kawasan Segi Tiga Borneo yang memang sangat ditakuti oleh juruterbang. Kedudukannya di antara Bario, Palungan dan Gunung Murud itu adalah antara kawasan yang paling ditakuti di kalangan juruterbang yang berulang-alik di antara Bario, Ba'Kelalan. Seorang juruterbang Hornbill Skyways yang enggan dikenali berkata kawasan berkenaan mempunyai persamaan dengan Segi Tiga Bermuda dan menyimpan pelbagai misteri. Malah, seorang jurucakap Jabatan Penerbangan Awam DCA juga memberitahu bahawa kawasan berkenaan memang terkenal sebagai kawasan berbahaya sejak daripada zaman pemerintahan British lagi. Pada tahun sebelumnya, sebuah helikopter jenis sama milik Hornbill Skyways telah terhempas di kawasan Segi Tiga berkenaan dan meragut nyawa juruterbangnya. Nahas itu telah menambahkan lagi lipatan misteri di kawasan berkenaan ekoran tempoh yang terlalu lama diambil bagi mengesan kedudukan bangkai helikopter berkenaan. Yang menghairankan semua pihak, mengapa juruterbang Kapten Shamsudin Hashim tidak mengikut laluan udara yang ditetapkan DCA dan memilih laluan itu yang memang telah sedia maklum cukup berbahaya kerana sering berlaku fenomena angin lintang. Pada kebiasaannya daripada Bario untuk ke Ba'Kelalan jika menggunakan helikopter, laluan yang ditetapkan ialah mengikut sebelah tepi kanan Gunung Murud dan apabila laluan itu ditutupi oleh awan, juruterbang akan berpusing ke arah kiri gunung itu. Ini adalah kerana Bario dan Ba'Kelalan dipisahkan oleh Gunung Murud dan pesawat ringan tidak mempunyai kemampuan mengikut laluan yang mendaki gunung itu. Di dalam kes kali ini, juru terbang itu dipercayai memilih untuk terbang ke puncak gunung berkenaan berdasar kawasan bangkai pesawat itu ditemui dan keadaan helikopter yang seolah-olah tidak dapat dikawal dan melanggar pokok-pokok. Walaupun di kawasan Gunung Murud memang terdapat kawasan pendaratan kecemasan termasuk jalan balak, tetapi risikonya terlalu tinggi kerana helikopter mungkin gagal mendaki dan akan melanggar gunung tersebut. Seperkara yang menjadi persoalan juruterbang helikopter Malang itu juga tidak memaklumkan kepada menara kawalan di Bario atau Kota Kinabalu ataupun Miri sebelum mengubah haluannya. Sedangkan mengikut prosedur penerbangan, juruterbang perlu memaklumkan kepada menara kawalan udara tentang sebarang perubahan laluan yang diambilnya. Biasanya perubahan laluan itu berlaku apabila penumpang yang paling kanan memberi arahan supaya juruterbang pergi ke kawasan lain dan juruterbang harus mematuhinya. Walau bagaimanapun, di dalam keadaan cuaca buruk, juru terbang mempunyai kuasa mutlak untuk menentukan haluan yang harus digunakan dan tiada pihak yang boleh memberikan arahan kepadanya. Semua persoalan itu mungkin terjawab selepas siasatan oleh DCA selesai. Banyak pihak juga yang mempersoalkan cara operasi mencari dan menyelamat di Bario yang dikendalikan kerana ia tidak diterajui sejak awal lagi oleh polis Diraja Malaysia dan Angkatan Tentera Malaysia seperti lain-lain tragedi sebelum ini di negara ini. Penglibatan orang politik dalam operasi kali ini juga menjadikan ia kurang berkesan pada peringkat awal kerana ia berjalan secara tidak teratur dengan pelbagai arahan dikeluarkan juga mengelirukan. Masuk hari ketiga, barulah operasi berjalan dengan agak lancar dan lebih banyak anggota tentera, polis, bomber dan penduduk kampung telah dikerahkan ke dalam hutan. Selepas itu, pelbagai pesawat termasuk beberapa buah yang dilengkapi peralatan canggih mula tiba di Bario yang kesemuanya berjumlah 20 buah dan menjadikan lapangan terbang Bario seperti karnival pertunjukan udara yang terbesar di Sarawak. Pelbagai pesawat dan peralatan canggih seperti pesawat PC-3 Orion daripada Amerika Syarikat, sistem maklumat geographical GIS, kamera digital pengesan haba inframerah daripada Australia turut digunakan. Rupa-rupanya, peralatan canggih yang dikatakan boleh mengesan benda sekecil shilling 10 sen itu mempunyai kemampuan yang terhad apabila berdepan dengan konflik di Bario. Pelbagai kesukaran yang dihadapi sepanjang operasi itu telah menghantui semua pihak, terutama ahli keluarga tujuh mangsa yang terlibat serta pasukan mencari dan menyelamat. Penggunaan peralatan canggih yang tidak membuahkan sebarang hasil itu telah mendorong saudara mara mangsa yang terlibat untuk menggunakan khidmat pengamal perubatan tradisional. Khidmat pengamal perubatan tradisional termasuk 4 yang diterbangkan daripada Semenanjung Malaysia digunakan bagi membantu mencari mangsa dan bangkai helikopter. Menurut salah seorang pengamal perubatan tradisional daripada Semenanjung yang digunakan di dalam usaha mencari itu, Rahim Muhammad Hail, khidmat dia telah digunakan bagi membantu mengesan kedudukan mangsa secara gaib. Upacara yang dilakukan oleh beliau itu dibuat secara rahsia dan pemberita tidak langsung dapat berpeluang untuk melihat aktiviti mereka. Mereka menyifatkan tugas menerbangkan pesawat di situ sebagai amat mencabar kerana ia menjanjikan 1001 kemungkinan kepada juruterbang yang bakal melaluinya. Tidak ada apa yang boleh dijangkakan dengan tepat jika melalui laluan itu, baik daripada segi cuaca maupun tiupan angin, kerana kedua-dua fenomena alam itu boleh berubah dengan pantas. Kedudukannya yang tinggi daripada aras laut iaitu melebihi 600 meter ditambah bentuk muka bumi bergunung-ganang menambahkan lagi kesukaran kerana ia menyempitkan ruang penerbangan yang ada. Kawasan itu juga memang terkenal dengan fenomena angin lintang yang boleh menyebabkan pesawat hilang kawalan. Malah Jabatan Penerbangan Awam DCA sendiri mengakui kawasan berkenaan memang terkenal sebagai kawasan yang berbahaya sejak daripada dulu lagi. Di situ suhunya adalah antara 14 sehingga 16 darjah Celsius dan di dalam hutan tebal tentunya lebih sejuk. Bentuk geografi yang bertebing curam pula menyukarkan kerja-kerja mencari dan menyelamat SAR. Untuk sampai ke lokasi sejauh 1 km sahaja memerlukan masa sekurang-kurangnya 4 jam. Bagi operasi daripada udara, faktor cuaca yang berkabus dan pokok rendang menghadkan penglihatan juru terbang memantau lokasi kejadian. Menurut Korporal Udara Bahrim Ahmad 26 yang pernah mengalami sendiri apa yang diperkatakan itu, beliau merupakan anggota skuadron penyelamat tempur udara SAR daripada pasukan khas udara PASKAU yang berpangkalan di Labuan. Ia berlaku semasa beliau menyertai misi SAR helikopter terhempas pada 15 Ogos yang lepas, katanya ketika ditemui utusan Malaysia. Di dalam kemalangan itu, sebuah helikopter jenis Nuri milik Tentera Udara Diraja Malaysia (TUDM) yang di dalam misi menghantar anggota tentera yang terlibat di dalam ops jaga kawan daripada Miri ke Ba'Kelalan telah terhempas di kawasan hutan belantara dan pergunungan Long Seridan. 3 orang anggota terkorban iaitu juru terbang, pembantu juru terbang dan quartermaster, manakala 7 penumpang telah cedera. Pasukan beliau menerima arahan menyelamat mangsa helikopter terhempas pada 15 Ogos pukul 3 petang. Walau bagaimanapun, beliau tidak dapat menjalankan operasi pada hari yang sama kerana arahan yang diterima agak lewat. Operasi menyelamat tidak boleh dilakukan di dalam cuaca gelap kerana amat berbahaya, jelasnya. Keesokan harinya, beliau dan 7 rakas pasukannya berlepas ke tempat kejadian pada pukul 7 pagi dengan 2 helikopter Nuri. Penerbangan daripada Labuan ke Long Seridan memakan masa kira-kira 1 jam. Sampai di lokasi yang dipercayai kawasan kemalangan, mereka telah berpecah untuk melakukan teknik mencari dan menyelamat daripada udara. Walaupun menghadapi kesukaran akibat hutan tebal dan tebing curam, kepulan asap berwarna daripada air maka yang dipasang oleh mangsa memudahkan pasukan Bahrim mengesan lokasi helikopter. Semasa Bahrim menjenguk ke bawah daripada dalam helikopter, beliau dapat melihat mangsa-mangsa berlambai-lambai tangan daripada lereng bukit setinggi 1,500 meter. Bahrim dan salah seorang rakannya terus bersiap sedia untuk turun. Mereka tidak boleh menunggu lama kerana hentaman angin kencang ke badan helikopter menyebabkan juru terbang sukar mengawalnya. Semasa menuruni pada ketinggian 70 meter, Bahrim sendiri dapat merasakan tiupan angin lintang itu. Badannya dibuai ke kanan dan ke kiri dengan lajunya. Sebaik mencecahkan kaki ke tanah, helikopter yang mereka naiki terpaksa meninggalkan Bahrim untuk berlepas pulang ke pangkalan bagi mengisi minyak. Bahrim dan rakan-rakannya terus memeriksa mangsa. Mereka yang terselamat mengalami luka-luka dan ada yang patah anggota badan. "Kami perlu merawat dengan pantas supaya semua dapat disiapkan sebelum cuaca gelap," ujarnya. Sebagai seorang anggota PASKAU, beliau memang dilatih untuk melakukan rawatan kecemasan di medan peperangan. Setelah siap semuanya, Bahrim menghubungi markas operasi dan helikopter daripada pasukan kedua tiba untuk membawa pulang semua mangsa yang terselamat dan terkorban. Kesemua mangsa telah diangkat seorang demi seorang ke dalam helikopter. Bahrim dan rakannya bagaimanapun tidak boleh dibawa bersama kerana tiada lagi ruang di dalam helikopter berkenaan. Namun, ia tidak menjadi masalah besar buat Bahrim kerana sebagai anggota PASKAU, beliau memang dilatih dalam ilmu ikhtiar hidup. Pada malam itu, Bahrim dan rakan-rakannya mengalung di tengah-tengah hutan belantara itu. Mengalung adalah kaedah untuk mengelak daripada serangan binatang buas semasa bermalam di dalam hutan. Kaedah ini merupakan penginapan sementara dibina di atas pokok. Jelas anak kelahiran parit buntah Perak itu. Bahrim juga menyalakan unggun api untuk mengelakkan binatang liar mendekati kawasan tersebut. Menurutnya, binatang buas biasanya akan menghampiri sesuatu kawasan kemalangan kerana tertarik dengan bau darah. Ancaman harimau kemungkinan tiada kerana terdapat banyak pokok belian yang memang ditakuti binatang jenis ini. Yang mereka risaukan adalah beruang ganas, ujarnya. Malam itu, Bahrim tidak dapat melelapkan mata. Bukan kerana takutkan binatang buas, tetapi disebabkan cuaca yang cukup sejuk sehingga meresap ke tulang hitam beserta angin yang kencang. Ditambah pula ruang yang cukup terhad di atas pokok. Keesokan harinya, Bahrim dan rakannya terpaksa menunggu ketibaan helikopter untuk membawa mereka pulang sehingga pukul 10 pagi. Ini kerana kabus yang amat tebal menyelubungi kawasan itu pada awal pagi menyukarkan juru terbang untuk terbang rendah mengambil mereka. Begitulah pengalaman yang diceritakan oleh seorang anggota PASKAU berkenaan keadaan hutan di sana. Berbalik kepada cerita helikopter yang terhempar di Bario itu tadi, pada 29 Julai 2004 bersamaan hari Khamis, ASP Ehsan dan orang-orangnya telah berjaya menemui helikopter malang itu dan mengangkat 7 mayat yang berada di situ. Operasi itu telah dilakukan pada waktu siang. Landing point helikopter pula dibuat agak jauh daripada tempat heli malang tersebut dijumpai kerana tanahnya yang agak curam. Seorang anak buah ASP Ehsan iaitu anggota penyelamat yang turut serta telah terbaca kata-kata di dinding helikopter tersebut yang ditemui. "Mengapa lambat selamatkan kami?" Begitulah coretan tersebut. Ianya sungguh mengharukan. Bayangkan cuaca di Bario itu mencecah 10 darjah Celsius tanpa bekal sedikit pun makanan. Jatuh di kawasan hutan yang sangat tebal dan bercuram. Heli itu langsung tidak terbakar, hanya ekornya saja yang patah. Jika terhempas di gunung di dalam keadaan petrolnya penuh, mesti ianya sudah terbakar. Pintu heli terbuka lebar dan 2 orang ditemui di luar helikopter termasuk mayat Allahyarham Kapten Shamsudin. Sementara mayat-mayat yang lain sukar dikenali akibat reput dan mengalami dekomposisi yang teruk. Mayat Kapten Shamsudin mudah dikenali walaupun reput, bau kapur barus cukup kuat pada mayat itu. Ada pula sejadah lapik solat yang tidak reput di sebelahnya. Di sekeliling mayatnya, sampah sarap dan kayu kayan seolah-olah telah disapu dan dibersihkan. Akhbar berbahasa Cina dan Inggeris Miri Daily News di Sarawak telah menebu bual dan mengambil gambar individu-individu yang membantu di dalam operasi mencari heli hilang itu. dan melaporkan kejadian yang sebenar. Begitulah secebis kisah helikopter malang itu yang dapat admin sampaikan. Jika anda mempunyai pengalaman serta coretan, sila kongsikan di ruangan komen yang disertakan di bawah. Dan jangan lupa untuk menekan butang like, share serta subscribe sebagai tanda sokongan channel kecil anak tempatan ini. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum dan salam, kita berjumpa lagi insya-Allah.